Dari segi hukuman tadi, kami rasa kecewa sebab kami rasa dari segi fakta-fakta yang kami utarakan dalam pengujahan, ada banyak ciri-ciri yang boleh diambil kira di mana Mahkamah Persekutuan boleh sama ada merendahkan hukuman tersebut ataupun menukarnya daripada penjara kepada hukuman denda sahaja ataupun mengambil kira untuk community service. Mahkamah Persekutuan tadi katakan there is no provision. Dia katakan tidak ada peruntukan dalam undang-undang bertulis. Kita semasa kita buat hujahan, kita tidak kata undang-undang bertulis sahaja. In fact, I didn't sebut satu pun undang-undang bertulis kecuali satu akta yang I katakan there is particular community service. Kan? Tetapi saya katakan, dia bagi undertaking. That undertaking can be enforced by the registrar that he will perform the community service. So that undertaking, satu aku janji yang memang boleh dilaksanakan. So if it is his undertaking and he gives it in court, it becomes a binding arrangement. The registrar can enforce it. So that they didn't consider. They just dismiss it as being not in accordance with law. We don't agree with that. I think Kajang, kalau tak salah. Kajang, I think. Berapa bulan tadi? Dia kata setahun. Setahun. Setahun, that means 9 bulan lah. 9 bulan. Sorry? Kalau setahun, 12 bulan, automatic 1/3 hilang. Remission kan? Jadi 9 bulan. 9 bulan secara fizikal dia ada di situ. Mungkin kurang lagi sikit sebab dia dididak holiday lah macam-macam lagi. Okay. So, sebarang tindakan susulan gantung pada review kes ni lah. Tak tahu. Saya nak tengok judgement dulu. Judgement sampai hari ni saya heran tak siap lagi. Return judgement. Sungguh pun dia orang kata lama dah siap. Dia orang sendiri kata lama dah siap.